Saya YB Ghazali Bentaib, pengurusi jawatankuasa komunikasi multimedia dan tugas-tugas khas di Terengganu, juga merangkap ahli Dewan Undangan di Tun Ajil, ingin berpesan kepada seluruh rakyat negeri Terengganu, khususnya dan amnya seluruh Malaysia, semasa dalam perjalanan berhati-hati di jalan raya, pastikan sampai ke destinasi dengan selamat dan selamat sejahtera. Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin.